العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وعترته وأصحابه أجمعين. Kita ada 5 minit sebelum pukul 9. Bagi kita punya kelas tak pukul 9. طيب فما رأيكم لو كنا بدأنا نحفظ لأني أكيد لأني حقيقة أشعر أنكم قد تركتم المتن ونسيتموه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ الإمام العالم العلامة إمام الحرمين أبو المعالي عبد الملك بن أبي محمد عبد الله بن يوسف الجويني رحمه الله تعالى: هذه ورقات تشتمل على معرفة فصول من أصول الفقه، وذلك لفظ مؤلف من جزئين مفردين، أحدهما أصول والآخر الفقه. فالأصل ما بني عليه غيره، والفرع ما بني على غيره، والفقه معرفة الأحكام الشرعية العملية. تعرف لهنا. والفقه معرفة الأحكام الشرعية التي طريقها الاجتهاد، والأحكام 7: الواجب والمندوب والمباح والمحظور والمكروه والصحيح والباطل. فالواجب ما يثاب على فعله ويعاقب على تركه، والمندوب ما يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه، والمباح ما لا ولا يعاقب على تركه، وما يثاب على تركه ويعاقب على فعله، والمكروه ما يثاب على تركه ولا يعاقب على فعله، والصحيح ما يتعلق به النفوذ ويعتد به، والباطل ما لا يتعلق به النفوذ ولا يعتد به. والفقه أخص من العلم، والعلم معرفة المعلوم على ما هو به، والجهل تصور الشيء على خلاف ما هو به، والعلم الضروري ما لا يقع عن نظر واستدلال، كالعلم الواقع بإحدى الحواس الخمس التي هي حاسة السمع والبصر والشم والذوق واللمس أو بالتواتر. العلم المكتسب ما والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه، والاستدلال طلب الدليل، والدليل هو المرشد إلى المطلوب، والظن تجويز أمرين أحدهما أظهر من الآخر، والشك تجويز أمرين لا مزية لأحدهما على الآخر. وأصول الفقه تركه على سبيل الإجمال، وكيفية الاستدلال بها وما يتبع ذلك. ومعنى قولنا كيفية الاستدلال بها ترتيب الأدلة في التقديم والتأخير، وما من أحكام المجتهدين. وأبواب أصول الفقه أقسام الكلام، والأمر والنهي والعام والخاص والمجمل والمبين، والظاهر والمؤول والأفعال، والناسخ والمنسوخ، والإجماع والأخبار والقياس، والحظر والإباحة، وترتيب الأدلة، وصفة المفتي والمستفتي، وأحكام المجتهدين. Kita berhenti setakat ini dulu, kita ulang balik semula. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Imam Al-Alim Al-Allamah Imam Al-Haramain Abu Al-Ma'ali Abdul Malik ibn Abi Muhammad Abdullah ibn Yusuf Al-Juwayni. أحدهما أصول والآخر الفقه. فالأصل ما بني عليه غيره، والفرع ما بني على غيره. والفقه معرفة الأحكام الشرعية العملية والأحكام والمندوب والمباح والمحظور والمكروه والصحيح والباطل. فالواجب ما يثاب على فعله ويعاقب على تركه، والمندوب ما يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه، والمباح ما لا يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه، ما يثاب والصحيح ما يتعلق بالنفوذ ويعتد به، والباطل ما لا يعتد به. والفقه أخص من العلم، والعلم معرفة المعلوم على ما هو به، والجهل تصور كالعلم
العلم الواقع بإحدى الحواس الخمس التي هي حاسة السمع والبصر والشم والذوق واللمس أو بالتواتر مكتسبه عن نظر واستدلال، والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه، والاستدلال طلب الدليل، والدليل هو المرشد إلى المطلوب، والظن تجويز أمرين أحدهما أظهر من الآخر، والشك تجويز أمرين لا مزية لأحدهما على الآخر. وأصول الفقه طرقه على سبيل الإجمال، وكيفية الاستدلال بها وما يتبع ذلك، ومعنى قولنا كيفية الاستدلال بها ترتيب الأدلة في التقديم والتأخير وما يتبع ذلك من أحكام المجتهدين. وأبواب أصول الفقه أقسام الكلام والأمر والنهي والعام والخاص والمجمل والمبين والظاهر والمؤول والأفعال والناسخ والمنسوخ والإجماع والأخبار والقياس والحظر والإباحة وترتيب الأدلة وصفة المفتي والمستفتي وأحكام المجتهدين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ الإمام العالم العلامة إمام الحرمين أبو المعالي عبد الملك بن أبي محمد عبد الله بن يوسف الجويني رحمه الله تعالى: تشتمل على معرفة فصول من أصول الفقه، وذلك لفظ مؤلف من جزئين مفردين أحدهما آخر الفقه، فالأصل ما بني عليه غيره والفرع ما بني على غيره. والفقه معرفة الأحكام الشرعية والواجب فالواجب ما يثاب على فعله ويعاقب على تركه، والمندوب ما يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه، والمباح ما لا يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه، والمحظور ما يثاب على تركه ويعاقب على فعله، والمكروه ما يثاب على تركه ولا يعاقب على فعله، والصحيح ما يتعلق به النفوذ ويعتد به، والباطل ما لا يتعلق به النفوذ ويعتد به. والفقه أخص من العلم، والعلم معرفة المعلوم على ما هو به، والجهل تصور الشيء على خلاف ما هو به، والعلم الضروري ما لا يقع عن نظر كالعلم الواقع بإحدى الحواس الخمس التي هي حاسة السمع والبصر والشم والذوق واللمس، والعلم المكتسب ما يقع عن نظر واستدلال، والنظر الفكر في حال المنظور فيه أظهر لا مزية لأحدهما على الآخر. أصول الفقه طرقه على سبيل الإجمال، وكيفية الاستدلال بها وما يتبع ذلك، ومعنى قولنا كيفية الاستدلال بها ترتيب الأدلة في التقديم والتأخير وما يتبع ذلك من أحكام المجتهدين. وأبواب أصول الفقه أقسام الكلام والأمر والنهي والعام والخاص والمجمل والمبين والظاهر والمؤول والأفعال والناسخ والمنسوخ والإجماع والأخبار والقياس والحظر والإباحة وترتيب الأدلة وصفة المفتي والمستفتي وأحكام المجتهدين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ الإمام العالم العلامة إمام الحرمين أبو المعالي عبد الملك بن أبي محمد عبد الله بن يوسف الجويني رحمه الله تعالى: هذه ورقات تشتمل على معرفة فصول من أصول الفقه، وذلك لفظ مؤلف من جزئين مفردين أحدهما أصول والآخر الفقه، فالأصل ما بني عليه غيره. والفقه معرفة الأحكام الشرعية التي طريقها الاجتهاد، والأحكام سبعة: الواجب والمندوب والمباح والمحظور والمكروه والصحيح والباطل. فالواجب ما يثاب على فعله ويعاقب على تركه، والمندوب ما يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه، والمباح ما لا يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه، والمحظور ما يثاب على تركه ويعاقب على فعله،
والمكروه ما يثاب على تركه ولا يعاقب على فعله، والصحيح ما يتعلق به النفوذ ويعتد به، والباطل ما لا يتعلق به النفوذ ولا يعتد به. والفقه أخص من العلم، والعلم معرفة المعلوم على ما هو به، والجهل تصور الشيء على خلاف ما هو به. والعلم الضروري ما لا يقع عن نظر واستدلال، كالعلم الواقع بإحدى الحواس الخمس التي هي حاسة السمع والبصر والشم والعلم المكتسب ما يقع عن نظر واستدلال، والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه، والاستدلال طلب الدليل، والدليل هو المرشد إلى المطلوب، والظن تجويز أمرين ما أظهر من الآخر، والشك تجويز أمرين لا مزية لأحدهما على الآخر. وأصول الفقه تركه على سبيل الإجمال، وكيفية الاستدلال بها وما يتبع ذلك. ومعنى قولنا كيفية الاستدلال بها ترتيب الأدلة في التقديم والتأخير، وما يتبع ذلك من أحكام المجتهدين. وأبواب أصول الفقه أقسام الكلام، والأمر والنهي والعام والخاص والمجمل والمبين، والظاهر والمؤول والأفعال، والناسخ والمنسوخ، والإجماع والأخبار والقياس، والحظر والإباحة، وترتيب الأدلة، وصفة المفتي والمستفتي، وأحكام المجتهدين. فأما أقسام الكلام فأقل ما يتركب منه الكلام اسمان أو اسم وفعل أو فعل وحرف أو اسم وحرف. والكلام ينقسم إلى أمر ونهي وخبر واستخبار، ومن وجه آخر ينقسم إلى حقيقة ومجاز. حقيقة ما بقي على موضوعه، وقيل ما استعمل فيما اصطلح عليه من المخاطبة، والمجاز ما تجوز به عن موضوعه. فالحقيقة إما لغوية أو شرعية أو عرفية، والمجاز إما أن يكون بزيادة أو نقصان أو نقل أو استعارة. فالمجاز بالزيادة مثل قوله تعالى ليس كمثله شيء، والمجاز بالنقصان مثل قوله تعالى واسأل القرية أي أهل القرية، والمجاز بالنقل كالغائط بما يخرج من الإنسان، والمجاز بالاستعارة كقوله تعالى جدارا يريد أن ينقض فأقامه. فأما أقسام الكلام فأقل ما يتركب منه الكلام اسمان أو اسم وفعل أو فعل وحرف أو اسم وحرف. والكلام ينقسم إلى أمر ونهي وخبر واستخبار، ومن وجه آخر ينقسم إلى حقيقة ومجاز. فالحقيقة ما بقي على موضوعه، وقيل ما استعمل فيما اصطلح عليه من المخاطبة، والمجاز ما تجوز به عن موضوعه. فالحقيقة إما لغوية أو شرعية أو عرفية، والمجاز إما أن يكون بزيادة أو نقصان أو نقل أو استعارة. فالمجاز بالزيادة مثل قوله تعالى ليس كمثله شيء، والمجاز بالنقصان مثل قوله تعالى واسأل القرية أي أهل القرية، والمجاز بالنقل كالغائط فيما يخرج من الإنسان، والمجاز بالاستعارة كقوله تعالى جدارا يريد أن ينقض فأقامه. فأما أقسام الكلام فأقل ما يتركب منه الكلام اسمان أو اسم وفعل أو فعل وحرف أو اسم وحرف. والكلام ينقسم إلى أمر ونهي وخبر واستخبار، ومن وجه آخر ينقسم إلى حقيقة ومجاز. فالحقيقة ما بقي على موضوعه، وقيل ما استعمل فيما اصطلح عليه من المخاطبة، والمجاز ما تجوز به عن موضوعه. فالحقيقة إما لغوية أو شرعية أو عربية، والمجاز إما أن يكون بزيادة أو نقصان أو نقل أو استعارة، مثل قوله تعالى ليس كمثله شيء، والمجاز بالنقصان مثل قوله تعالى واسأل القرية أي أهل القرية، والمجاز بالنقل كالغائط فيما يخرج من الإنسان،
والمجاز بالاستعارة كقوله تعالى جدارا يريد أن ينقض فأقامه. فأما أقسام الكلام فأقل ما يتركب منه الكلام اسمان أو اسم وفعل أو فعل وحرف أو اسم وحرف. والكلام ينقسم إلى أمر ونهي وخبر واستخبار، ومن وجه آخر ينقسم إلى حقيقة ومجاز. فالحقيقة ما بقي على موضوعه وقيل ما استعمل عليه من المخاطبة، والمجاز ما تجوز به عن موضوعه. فالحقيقة إما لغوية أو شرعية أو مجاز، إما أن يكون بزيادة أو نقصان أو نقل أو استعارة. فالمجاز بالزيادة مثل قوله تعالى ليس كمثله شيء، والمجاز بالنقصان مثل قوله تعالى واسأل القرية أي أهل القرية، والمجاز بالنقل كالغائط فيما يخرج من الإنسان، والمجاز بالاستعارة كقوله تعالى جدارا يريد أن ينقض فأقامه. فأما أقسام الكلام فأقل ما يتركب منه الكلام اسمان أو اسم وفعل أو فعل وحرف أو اسم وحرف. والكلام ينقسم إلى أمر ونهي وخبر واستخبار، ومن وجه آخر ينقسم إلى حقيقة ومجاز. فالحقيقة ما بقي على موضوعه وقيل ما استعمل فيما اصطلح عليه من المخاطبة، والمجاز ما تجوز به عن موضوعه. فالحقيقة إما لغوية أو شرعية أو عرفية، والمجاز إما أن يكون بزيادة أو نقصان أو. فالمجاز بالزيادة مثل قوله تعالى ليس كمثله شيء، والمجاز بالنقصان مثل قوله تعالى واسأل القرية أي أهل القرية، والمجاز بالنقل كالغائط فيما يخرج من الإنسان، والمجاز بالاستعارة كقوله تعالى جدارا يريد أن ينقض فأقامه. فأما أقسام الكلام فأقل ما يتركب منه الكلام اسمان أو اسم وفعل أو فعل وحرف أو اسم وحرف. والكلام ينقسم إلى أمر ونهي وخبر واستخبار، ومن وجه آخر ينقسم إلى حقيقة ومجاز. فالحقيقة ما بقي على موضوعه وقيل ما استعمل فيما اصطلح عليه من المخاطبة، والمجاز ما تجوز به عن موضوعه. فالحقيقة إما لغوية أو شرعية أو عرفية، والمجاز إما أن يكون بزيادة أو نقصان أو نقل أو استعارة. فالمجاز بالزيادة مثل قوله تعالى ليس كمثله شيء، والمجاز بالنقصان مثل قوله تعالى واسأل القرية أي أهل القرية، والمجاز بالنقل كالغائط فيما يخرج من الإنسان، والمجاز كقوله تعالى جدارا يريد أن ينقض فأقامه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ الإمام العالم العلامة إمام الحرمين أبو المعالي عبد الملك بن أبي محمد عبد الله بن يوسف الجويني رحمه الله تعالى: هذه ورقات تشتمل على معرفة فصول من أصول الفقه، وذلك لفظ مؤلف من جزئين مفردين أحدهما أصول والآخر الفقه، فالأصل ما بني عليه غيره والفرع ما بني على غيره. والفقه معرفة الأحكام الشرعية والأحكام سبعة: الواجب والمندوب والمباح والمحظور والمكروه والصحيح والباطل. فالواجب ما يثاب على فعله ويعاقب على تركه، والمندوب ما يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه، والمباح ما لا يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه، والمحظور ما يثاب على والمكروه ما يثاب على تركه ولا يعاقب على فعله، والصحيح ما يتعلق به النفوذ ويعتد به، والباطل ما لا يتعلق به النفوذ ولا يعتد به. والفقه على ما هو به، والجهل تصور الشيء على خلاف ما هو به، والعلم الضروري ما لا يقع عن نظر واستدلال، كالعلم الواقع بإحدى الحواس الخمس التي هي حاسة السمع والبصر والشم والذوق واللمس أو بالتواتر،
والعلم المكتسب ما يقع عن نظر واستدلال، والنظر هو الفكر في والاستدلال طلب الدليل، والدليل هو المرشد إلى المطلوب، والظن تجويز أمرين أحدهما أظهر من الآخر، والشك تجويز أمرين لا مزية لأحدهما على الآخر. وأصول الفقه تركه على سبيل الإجمال، وكيفية الاستدلال بها وما يتبع ذلك. ومعنى قولنا كيفية الاستدلال بها ترتيب الأدلة بالتقديم والتأخير وما يتبع ذلك من أحكام المجتهدين. وأبواب أصول الفقه أقسام الكلام والأمر والنهي والعام والخاص والمجمل والمبين والظاهر والمؤول والأفعال والناسخ والمنسوخ والإجماع والأخبار والقياس وترتيب الأدلة وصفة المفتي والمستفتي وأحكام المجتهدين. فأما أقسام الكلام فأقل ما يتركب منه الكلام اسمان أو اسم وفعل أو فعل وحرف أو اسم وحرف. والكلام ينقسم إلى أمر ونهي وخبر واستخبار، ومن وجه آخر ينقسم إلى حقيقة ومجاز. فالحقيقة ما بقي على موضوعه وقيل ما اصطلع عليه من المخاطبة، والمجاز ما تجوز به عن موضوعه. فالحقيقة إما لغوية أو شرعية أو عرفية، والمجاز إما أن يكون بزيادة أو نقصان أو نقل أو استعارة. فالمجاز بالزيادة مثل قوله تعالى ليس كمثله شيء، والمجاز بالنقصان مثل قوله تعالى واسأل القرية أي أهل القرية، والمجاز بالنقل كالغائط فيما يخرج من الإنسان، والمجاز بالاستعارة كقوله تعالى جدارا يريد أن ينقض فأقامه. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد، أما بعد. الحمد لله، syukur kita kepada Allah dirizkikan lagi kita bertemu setelah lama kita berhenti bagi meraikan sebahagian para sahabat kita yang menghadapi peperiksaan. Lalu pada hari ini alhamdulillah kita dapat bertemu semula untuk kita menyambung pembacaan kitab Al-Waraqat karangan Al-Imam Abu'l Ma'ali Imamul Haramain Al-Juwayni. Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala terus-menerus memberkati usaha kita untuk mendalami kitab ini yang akan menjadi satu jambatan kepada mendalami perbahasan ilmu usul fiqh dengan lebih dalam bagi sesiapa yang ingin mendalaminya. Hari ini kita masuk kepada satu tajuk yang menjadi antara tajuk penting dalam perbahasan ilmu usul fiqh, iaitu al-af'al. Yang dimasukkan dengan al-af'al di sini adalah af'alu ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Af'alu ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam karena fi'l an-nabi hujjah min hujajis syara', karena fi'l ar-rasul dalil min adillatil ahkam syar'iyyah. Maka terdasar itu perbahasan ilmu usul sebagaimana yang kita sedar adalah untuk memahami apa dia dalil, macam mana nak guna dalil dan siapa yang berhak menggunakan dalil. Maka dengan kita mempelajari tajuk ini, tahulah kita bahawa sesungguhnya perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan hujah di dalam menentukan halal dan haram di dalam hukum hakam fiqh. Berbeza dengan perbuatan selain daripada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka perbuatan selain daripada baginda Nabi, hatta perbuatan sahabat sekalipun,
bukanlah menjadi hujah dalam menentukan hukum hakam fiqah. Bismillahirrahmanirrahim. Bi-isnadina al-muttasil ila sayyidina al-imam Abil Ma'ali Imam al-Haramain al-Juwayni rahimahullahu subhanahu wa ta'ala wa naf'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi masyayikhihi wa talamizatihi wa qurra'i warakatihi wa sa'iri musannafatihi wa syurrahiha Allahumma amin. Al-af'al. Kalimah al-af'al itu adalah tajuk. Tajuk bagi perbahasan kita. Jarang dalam kitab waraka ada tajuk begitu. Terus contoh macam fal-haqiqah wal-wal-mujmal. Tapi tiba-tiba di sini al-af'al. Lain sikit. Kalau kita rujuk dalam tajuk, dalam perbahasan kitab warakat ini, kitab ini seumpama seperti satu ayat yang satu, seumpama satu ucapan yang yang terus menerus tanpa ada sekatan-sekatan, tiba-tiba sampai kepada al-af'al. Imamul Haramain al-Juwayni sebut al-af'al, tak sebut pun wal-af'al ataupun terus wafi'alu sahibi syariah. Lain sikit. Kalau kita tengok bermula daripada fa'amma aqsamul kalam, terus begitu, tak ada pun aqsamul kalam. Fatufal haqiqah, tak ada al-haqiqah, tak ada. Dia tak dijadikan sebagai tajuk. Terus menerus seakan-akan di bawah satu sebuah satu tajuk saja. Kalau kita terus lagi, terus lagi, wa ammal amr, begitu juga. Dan antara tajuk yang awal kita jumpa, allazi yadkhulu fil amri wan nahyi wa man lam yadkhul. Ini tajuk. Kemudian straight lagi, tak ada tajuk. Sambung-sambung. Sebenarnya tajuk juga ada tajuk, tapi tidak dizahirkan sebagai sebagai unwan. Jadi bila masuk kepada al-af'al, dijadikan ia sebagai satu tajuk. Dijadikan ia sebagai satu tajuk. Al-af'al secara jelas bahawa itu adalah tajuk. Sehingga kalau kita buka dalam kitab-kitab yang menghuraikan matnul warakat, dia akan sebut al-af'al unwan. Ai hadza unwan. Ini adalah satu satu tajuk. Dan layaklah bagi Imamul Haramain untuk menjadikan ia sebagai satu tajuk yang khusus, dizahirkan sebagai tajuk, kerana tajuk ini membicarakan tentang af'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masdarul ahkam wa masdarus sa'adah fid darain. Jadi kita akan masuk kepada perbahasan berkenaan dengan perbuatan Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adakah ia sebagai hujah atau tidak, bagaimana cara menghujahnya, kita akan jumpa dalam perbahasan ini. Qala rahimahullah subhanahu wa ta'ala, al-af'al fi'lu sahibi syari'ah la yakhlu imma an yakuna ala wajhi al-qurbati wa ta'ah au ghairiha. Fi'lu sahibi syari'ah, perbuatan pemilik syariat. Siapa yang dimasukkan dengan sahibu syari'ah di sini? Hadratun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dimasukkan dengan sahibu syariah di sini adalah Sayyiduna wa Maulana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Bahkan dalam sebahagian kita sebut qal asy-syari', asy-syari' al-hakim. Jadi sebut kalimah asy-syari' biasanya ditujukan kepada Allah Subhanahu wa taala, li'annal musyarri' huwa Allah. Kerana yang menentukan hukum hakam syariah ini adalah adalah Allah Subhanahu wa taala. Namun kadang-kadang kita jumpa juga fi'lu sahibi syari'ah ataupun fi'lu syari'. Maka ketika itu asy-syari' yang dimasukkan di sini adalah asy-syari' dengan makna majaz, iaitu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana hakikatnya baginda Nabi bukan musyarri'. Kerana yang menentukan halal dan haram adalah Allah Subhanahu wa taala secara hakikat. Namun dalam dalam beberapa hukum Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam hak untuk memilih sama ada mahu mewajibkan atau tidak mewajibkan. Jadi atas dasar itu, dalam dalam situasi itu Nabi boleh dipanggil sebagai musyarri', ai biiznillahi azza wajal. Al-musyarri' biiznillahi azza wajal. Kalau kita biasa jumpa hadis sebagai contoh, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki 'inda kulli salatin. Apa maksud dia? Laula anni ra'aitu anna siwak iza kuntu aujabtu aujabtuhu ala al-ummah
yuaddi ila ilal masyaqqah la aujabtu siwak ala al ummah. Jadi apa maksud di sini? Maksud dia Allah Azza wa Jalla khayyara rasulahu baina ijabi siwaki wa baina adamil ijab. Wal rasul sallallahu alaihi wasallam haitsu innahu rahmah fakhtara ar-rahmah. Falam yakhtar al-ijab. Law qala aujabtu alaikum as-siwak la wajaba siwak. Kenapa? Kerana dalam beberapa hukum hakam Allah Subhanahu taala memberikan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam keizinan untuk menentukan sama ada halal atau haram, nak mewajibkan ataupun tidak mewajibkan, antaranya dalam masalah siwak, antaranya dalam masalah haji. Law qultu na'am la wajab, kalau aku kata ya nescaya akan menjadi wajib. Apabila ada sahabat Nabi tanya, adakah haji ni wajib tiap-tiap tahun ke atau tidak ya Rasulullah? So senyap, tanya banyak kali sangat, akhirnya Nabi sebut law qultu na'am la wajab, kalau aku kata ya nescaya akan menjadi wajib kamu menunaikan haji tiap-tiap tahun. Tapi Rasulullah SAW tidak mewajibkan haji ke atas umat. Begitu juga dengan pelbagai hukum hakam yang lain. Jadi asy-syari' al-haqiqi huwa Allah. Karena Allah huwa allazi yusyarri' wallazi yuhallil wa yuharrim. Walakin Rasul sallallahu alaihi wasallam ma huwa illa rasulun fi iblaghi ma aradahu Allah azza wa jalla. Illa fi ba'd al-ahkam Allah azza wa jalla khayyara rasul fi ijabi fi'lin wa adamih. Jadi yang dimasukkan dengan sahibu syariah di sini adalah Sayyiduna wa Maulana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fi'lu sahibi syariah la yakhlu. La yakhlu fi'lu sahibi syariah imma an yakuna ala wajhi al-qurbati wa ta'ah au ghairiha. Maksudnya imma an yakun ala wajhi al-qurbah wa ta'ah wa imma an yakun ala ghairi wajhi al-qurbah wa ta'ah. Perbuatan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sama ada, kalau kita lihat, sama ada sebenarnya perbuatan itu ada unsur-unsur kurbah, ada unsur-unsur ibadah dan juga ketaatan. Maksudnya Nabi melakukan ibadah, perbuatan Nabi dalam melakukan ibadah. Contoh Nabi SAW mendirikan sembahyang sunat duha, Nabi SAW mendirikan malam, Nabi SAW melakukan solat fardu. Okay, itu adalah ala wajhi al-qurbati wa ta'ah. Al-qurbah maksud dia mendekatkan. Maksud dia Nabi SAW fa'ala fi'lan hazal fi'lu yuaddi ila qurbihi min maulahu azza wa jal. Perbuatan itu menjadi sebab untuk seseorang menjadi dekat dengan Allah SWT. Lalu perbuatan itu namakan sebagai qurbah. Okay? Al-qurbah maksudnya ibadah. Wa ta'ah memanglah ibadah itu adalah ta'ah. Jadi bolehlah kalau kita nak tukar imma an yakuna ala wajhil ibadah atau an yakuna ala ghairi wajhil ibadah. Jadi perbuatan Nabi itu sama ada adalah dari sudut kaca mata kita itu adalah ibadah ataupun bukan ibadah. Okey, itu secara kasarnya lah. Walaupun pada hakikatnya semua perbuatan Nabi adalah ibadah. Mana ada Nabi perbuatan Nabi tidak ibadah? Kerana semua perbuatan Nabi adalah untuk menjelaskan ya imma halal, ya imma wajib, ya imma mubah. Kemudian bila Nabi larang, maka larangan itu ya imma jadi makruh, ya imma jadi haram. Jadi perbuatan Nabi SAW itu sendiri adalah ibadah. Kalau Nabi melakukan perbuatan wajib, ibadah. Kalau Nabi melakukan perbuatan sunat, ibadah. Kalau Nabi melakukan perbuatan yang mubah, Nabi tidur, contoh. Nabi SAW makan, Nabi SAW pakai baju, Nabi SAW sebagai contoh menyisir rambut. Maka perbuatan Nabi itu walaupun secara zahir bukan ibadah, namun kalau kita perincikan sebenarnya ia juga adalah ibadah. Kerana bifi'li rasul al-mubah nastati' an na'rif anna hadzal fi'la huwa al-mubah walaysa wajiban. Jadi semua perbuatan Nabi hakikatan adalah ibadah. Namun yang dimasukkan dengan sini adalah ya imma perbuatan itu adalah ibadah secara jelas-jelasnya, ya imma perbuatan itu bukan ibadah. Contoh macam sikat rambut, contoh macam berhias, contoh macam Nabi SAW pernah bersiwak. Asas-asas siwak itu, gosok gigi itu benda biasa. Tapi bila ada arahan, jadilah perbuatan itu perbuatan sunat. Contoh macam Nabi SAW pernah buang air,
dalam satu bekas sistem orang dulu, bila tengah malam nak qada hajat, nak buang air tengah malam, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam ada satu bekas khusus, Nabi akan buang air di situ. Lalu selepas itu pada besok paginya Nabi akan meletakkan perkara tersebut di tempat yang sepatutnya. Maknanya semua perbuatan Nabi itu dalam sudut ini dia bukan ibadah. Buang air tengah malam itu bukan ibadah secara zahir. Namun kita juga dapat mempelajari perbuatan Nabi tadi bahawa ia adalah benda yang dibenarkan oleh syarak. Jadi kalau hari ni contoh tiba-tiba kita tandas kita rosak, kita dah ada idea macam mana nak buat. Kalau kita tandas rosak, contoh kita ada idea lah, tapi kena hati-hati, tak nak jadi benda-benda yang tidak sepatutnya. Macam yang disebut dalam Facebook dan sebagainya. Takut nanti bomba kena datang. Siapa yang tahu, tahulah. Okey. Fi'lu sahibi syari'ah la yakhlu imma an yakuna ala wajhil qurbati wa ta'ah wa imma an yakun ghaira wajhil qurbati wa ta'ah. Jadi sekarang ni musannif menjelaskan kepada kita dua sayap bagi perbuatan Nabi. Satu sayapnya, satu bahagiannya perbuatan Nabi dalam bentuk ibadah. Satu laginya perbuatan Nabi dalam bentuk bukan ibadah secara kasar yang kita nampak. Walaupun pada hakikatnya semua perbuatan Nabi adalah ibadah. Lepas ni siapa yang nak rakam pakai headset, dia kena, dia bukan silent, dia kena pastikan apa headset dia tu atas konsep flight tu. Tak, dia akan ada bunyi-bunyi begini. Saya suka bunyi-bunyi begini. Jadi hiasan kepada kepada warakat. Cuma takut kawan-kawan attention. Saya nak suruh semua tutup pun saya tak tahu mana satu. Senyap terus ya. Dia tidak tahu. La yuti'uni ya. Hadir, nampak sekhir insyaAllah. Ghir mukallaf. Fa in kana ala wajhil qurbati wa ta'ah. Okey, sekarang kita masuk satu. Fa in kana ala wajhil qurbati wa ta'ah. Fa in kan, kan ni adalah fi'alah. Siapa fa'il kepada kan ni? Ataupun kita tanya siapa isim kepada kan ni? Kalau kita kata isim kan ni adalah ismu kan, ismu kana wa khabar kan. Mekana tu apa benda yang yang pemilik kepada kan? Fi'lun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya fa in kana ai fa in kana fi'lun Nabi sallallahu alaihi wasallam ala wajhil qurbati wa ta'ah fa in dalla ad-dalilu ala al-ikhtisas yuhmalu alaihi. Kalaulah perbuatan Nabi yang merupakan ibadah tersebut ada datang dalil, sekiranya datang dalil, sekiranya dalil menunjukkan bahawa perbuatan itu ala al-ikhtisas, atas dasar al-ikhtisas. Apa maksud al-ikhtisas? Hazal fi'lu khassun bi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqat. Okay, hazihi al-ibadah khassatun bi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ada datang dalil. Contoh, kita semua sedia maklum bahawa qiyamul lail itu adalah wajib ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdasarkan sebahagian pendapat para fuqaha. Manakala qiyamul lail pula tidak menjadi wajib ke atas kita. Datang dalil yang menunjukkan bahawa qiyamul lail itu wajib ke atas Nabi. Maknanya ketika itu apa yang kita nak buat yuhmalu alaihi. Ai yuhmalu fi'lu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala al-ikhtisas. Perbuatan Nabi ketika itu akan ditanggungkan ke atas ikhtisas. Baik, perbuatan Nabi itu akan dianggap bahawa ia hanya khusus kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fala yajuzu hina izin an yuqallida ummatuhu fi'lahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La yajuzu lil ummah an yuqallid ma fa'alahu Rasul sallallahu alaihi wasallam li anna hadha al-fi'la dalla dalil ala annahu mukhtassun bi Rasulillah faqat la li ghairihi min sa'iril umam. Boleh?
fa in kana ala wajhil qurbati wat ta'ah fa in dalla ad-dalilu ala al-ikhtisas yuhmalu alayh ay idza kana ad-dalil dalla ala anna al-fi'la al-fulani alladhi fa'alahu rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam khassun bi rasulillah faqat حين إذن لا يجوز لأمته أن يمتثلوا ويفعلوا ما فعله الرسول صلى الله عليه وسلم. Maka ketika itu tidak ada lagi istilah walakum laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanah fi hadzal fi'l. لأن هذا الفعل خاص برسول الله على سبيل المثال أنتم لعلكم قرأتم كتب الحديث فوجدتم أن الرسول صلى الله عليه وسلم في بعض الأحيان واصل الصيام. وصال ما معنى الوصال؟ بدأ الرسول صلى الله عليه وسلم الصوم بعد صلاة الفجر واستمر الرسول صلى الله عليه وسلم صائما ثم أذن بصلاة المغرب والمسلمون فرحون وأفطروا لكن الرسول لم يفطر واستمر الرسول صلى الله عليه وسلم أن لا يأكل ولا يشرب كأنه ما زال صائما وهكذا يستمر إلى أن يؤذن البلال على سبيل المثال أذان فحينئذ استمر الرسول صلى الله عليه وسلم الصوم في اليوم الثاني إذن الصوم في اليومين متتابعين بدون إفطار Terus puasa 24 jam campur 24 jam 48 jam tak makan tak minum Tengoklah berapa hari Nabi nak puasa berterusan Paling kurang 2 hari Kok-kok 3 hari Maka ia adalah khusus kepada Rasulullah SAW. Apabila para sahabat nak buat, Nabi kata, lah. Jangan buat. Tapi Nabi buat. Menunjukkan perbuatan itu hanya khusus kepada baginda Nabi dan tidak boleh dilakukan oleh umat baginda SAW. فَإِنَّهُ يُطَعِمُنِي وَيَسْقِينِي Kerana Allah memberikan makan kepada saya dan memberikan minum kepada saya secara khusus. Zahir nampak tak makan, tapi Allah Ta'ala bagi kekuatan untuk Nabi boleh berpuasa begitu. Jadi, ketika itu al-wisal ibadah binisbah ila Rasulillah wa haram binisbah ila ilaina nahnu ka ummatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Cubalah tengok siapa yang pemilik handset, cubalah tengok siapa punya handset yang bunyi-bunyi tu. Sebab saya takut nanti diganggu apa, diganggu sound effect kita. Tak bawah ke, tak atas ke? Bukanlah saya tidak suka handset tu. Kalau ikut saya nak ambil semua handset tu. Boleh juga. Boleh beli sistok. Allah SWT. Ada yang memberikan harapan. InsyaAllah. InsyaAllah InsyaAllah boleh ambil ke macam mana? Khair je. Okey. Selesai. Fa'in kana ala wajhil qurbati wa ta'ah. Fa'in dalad dalilu ala liikhtisas. يحمل عليه وإن لم يدل أي وإن لم يدل الدليل على أن الفعل الذي فعله رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لم يدل الدليل على أنه خاص برسول الله ولا يدل أيضا على أنه يجوز للأمة الدليل لا يوجد لا يوجد الدليل على أن هذا الفعل يجوز للأمة أن يفعل أو لا الدليل ساكت tak ada dalil kita tengok cuma Nabi buat ibadah boleh ke kita buat cari-cari dalil yang menghalang tiada dalil yang menyuruh buat pun tak ada sakata dalil ma anna Rasul SAW yastamiru fi hadhil ibadah Rasul yaf'al نريد أن نمتثل كما فعله الرسول لكن نحن نتساءل أنفسنا هل هناك دليل منع بحثنا فلم نجد وهل هناك دليل أباح لنا بحثنا ولم نجد طيب ماذا الذي لابد أن نصنع نفعل كما فعل الرسول أم نترك طيب قال الإمام حرمين الجويني فإن لم يدل أي فإن لم يدل الدليل على أن فعل الرسول خاص به لا يختص به لا يخص به لا يخص به أي لا يخص
al-fi'lu al-fulani alladhi fa'alahu Rasul sallallahu alaihi wasallam bihi ay bi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bal lil ummah an yaf'al ma fa'alahu Rasul hina izin. Li'annahu lam yakun hunaka dalilun mana'a min imtisali nabi fi'li Rasul. Bi khilaf an-naw al-awwal al-wisal masalan nuri an nusil kama awsalahu Rasul lakinna ad-dalil mana' ومع ذلك الرسول ما زال مستمرا في الوصال نريد أن نوصل كما أوصل الرسول لكنه أخبرنا أن الوصال لا يجوز لكم فقط لي طيب لا نوصل امتثالا بأمر الله وأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أما النوع الثاني نريد أن نفعل ما فعله الرسول وبحثنا عن الدليل فلم نجد أي دليل منع أو أباح فحين إذن نفعل لماذا؟ لأن الله تعالى قال لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة قراءتان أسوة Jadi ketika itu boleh buat kerana umumnya firman Allah Subhanahu Wa Taala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah sesungguhnya benar-benar bagi kamu pada Rasulullah itu akan uswah yang baik. Apa dia uswah? At-ta'assi. Al-uswah min at-ta'assi ay al-ittiba'. Izan nahnu matlubun bittiba'i Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi jami'i umurihi illa ma dalla dalilu ala al-ikhtisas fa hina idzin la naf'al li anna al-amra khasun bi Rasulillah amma ma 'ada al-ikhtisas tayyib nattabi' ma fa'alahu Rasul sallallahu alaihi wasallam li umumi qawlihi ta'ala laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah وإن لم يدل لا يخص وإن لم يدل لا يخص به لأن الله تعالى قال لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة maka ketika itu bolehlah kita lakukan sebab apa kerana ada dalil umum yang meminta kita melakukan apa yang disuruh oleh apa yang dilakukan oleh Rasulullah SAW dalil minta kita menjadikan Nabi sebagai suri tauladan. Maksudnya apa? Nabi sebagai matbu' wa nahnu tabi'un. Nabi sebagai yang diikut dan kita sebagai pengikut. Jadi kalau kita sebagai pengikut, apa yang Nabi lakukan, kita kena buat. Jelas. طيب فيحمل على الوجوب عند بعض اصحابنا baik sekarang setelah mana kita semua sedia maklum laisa hunaka mani'un an namtasil aw nattabi' ma fa'alahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi an-naw' ath-thani طيب هل يجب علينا ام يستحب لنا ام ماذا نقول berlaku khilaf di kalangan para ulama kita semua setuju Semua setuju, kita memang boleh buat apa yang Nabi buat tadi. Sebab tak ada dalil yang melarang. Baik, cumanya wajib ke tak wajib? Wajib ke tak wajib? فَيُحْمَلُ عَلَى الْوُجُوبِ عِنْدَ بَعْضِ أَصْحَابِنَا Maksudnya, sebahagian para ulama kita menganggap bahawa perbuatan yang dilakukan oleh Nabi tadi wajib untuk kita lakukan. Bukan sunat, wajib. Tapi tak ada dalil yang mewajibkan. Memang tak ada. Tapi masalahnya Allah Ta'ala sebut, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ Dan ayat ini menunjukkan لَبُدَّ أَنْ تَتَّبِعْ رَسُولَ اللَّهِ
Maka ketika itu apa maksud dia? Maka yajibu alaika an tattabi' Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka atas dasar ihtiyat, maka atas dasar berjaga-jaga, mazhab pertama mengatakan wajib kita melakukan apa yang dibuat oleh Nabi tadi. Sebab perbuatan itu ibadah. Tak ada pula dalil yang kata jangan buat. Tak ada pula dalil yang kata perbuatan itu khusus untuk Nabi saja. Maknanya perbuatan yang ibadah yang dilakukan oleh Nabi tadi, kita boleh buat. Dan Allah Ta'ala suruh kita ikut Nabi, maknanya kita wajib buat apa yang dibuat oleh baginda Rasulullah SAW. Walaupun tidak ada dalil jelas-jelas kata wajib buat perbuatan tersebut. Maksudnya kalau ikut pendapat ini, wajiblah kita untuk berqiyamul lail. Contoh. Melainkan sekiranya mereka, qiyamul lail tidak boleh jadikan sebagai contoh sebab qiyamul lail, ada dalil yang mengatakan kewajipan berqiyamul lail itu hanya kepada baginda Rasulullah SAW. Okay? Katakan, Nabi sembahyang duha. Kalau ikut pendapat ini, kalau tak ada dalil yang menunjukkan sembahyang duha itu sunat, wajiblah seseorang itu untuk melakukan salat duha. Ini sebagai satu contoh lah. Berdasarkan pendapat pertama ini, apa saja perbuatan yang tidak ada dalil mengatakan status perbuatan tersebut, mana dalam masa yang sama perbuatan itu adalah ibadah, maka ketika itu wajiblah kita melakukan perbuatan tersebut. Tapi kalau datang dalil lain mengatakan perbuatan ini tidak wajib, maka tak masalah. Cuma kalau tak ada, yang pasti Nabi buat perbuatan itu ibadah. Tak ada pula yang dalil yang mengatakan perbuatan itu hanya untuk Nabi saja. Jadi saya nak buat apa? Wajib buat ke? Wajib berdasarkan pendapat pertama ini. Fayuhmalu, ay fayuhmalu hazal fi'lu allazi fa'alahu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam 'alal wujub, ay 'alal wujub fi haqqina, 'alal wujub fi haqqina 'inda ba'd ashhabina. Ay hazal ra'yu ra'yun 'inda ba'd ashhabina. Maksudnya ashab asy-Syafi'iyah. Pendapat ini adalah sebahagian pendapat dalam mazhab kita, dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i. Sebab kalau ikut pegang pendapat ini, selesai masalah. Kalau kita kata perbuatan itu wajib, maknanya kita akan buat. Hatta kalau di akhir nanti perbuatan itu rupanya sunat sekalipun, tidak wajib, kita ada buat masalah ke? Tak ada masalah. Sebab kita dah buat. Bahkan dapat pahala lebih lagi. Wa min ashabina man qal yuhmalu ala nadbi. Sebahagian ashab kita, maksudnya sebahagian fuqaha kita dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu taala anhu berkata yuhmal ala nadbi, ay yuhmalu hadzal fi'l an-nabawi ala nadbi fi haqqina. Dia jadi sunat ke atas kita. Sebab apa tak wajib? Sebab tayyib. Aina dalil ala al-wujub? Hal hunaka dalil dalla ala anna hadzal fi'la wajibun alaina an naf'alahu? La, la yujad. Maka ketika itu, oleh kerana Nabi dah buat, semestinya perbuatan Nabi tidak akan jadi haram. Semestinya ya imam wajib, ya imam sunat, ya imam mubah. Dan dia ibadah, maka ya imam wajib, ya imam mubah. Ya imam wajib, imam mubah. Baik, kalau kita nak kata wajib, mana dalil? Tak ada dalil pula yang kata wajib. Maka menunjukkan kalau begitu kita pegang bahawa ia adalah mubah. Kalau mazhab pertama kata, kan Allah Ta'ala sebut, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Mazhab kedua akan kata, kan Tuhan sebut hasanah, yang baik. Maksud dia galakan, bukannya kewajipan. Bila sebut uswatun hasanah, itu merupakan ada unsur galakan. Apa yang dilakukan oleh Nabi, buatlah. Bagusnya buatlah. Satu ikutan yang bagus. Menunjukkan bahawa ikutan itu tidak wajib. Tapi sebaliknya adalah sunat sahaja. Lianna Allah qal, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Fal uswah mausufah bil hasanah. Walhasanah laha rujhan. Alhasanah fiha rujhan.
Maksudnya buat pun tak apa, tak buat pun tak apa, tapi elok buatlah. Eloknya buat. Maka itu tak lain tak bukan itu yang dimaksudkan dengan as-sunnah al-mustahab. Okey, selesai. Jadi dah dua pendapat. Wa minhum man qal yutawaqqafu fihi. Wa minhum ay wa min man? Min ashabina, wa minhum. Kitab Turas ni lebihnya banyak dhamir. Dan dhamir itu yang akan menyebabkan kita jadi laju nak fahami dengan baik. Sebab tu penting kita baca kitab Turas ni perhati molek. Dhamir tu balik ke siapa? Dhamir tu balik ke siapa? Main kitab Turas ni ajar kita jadi orang yang teliti. Tapi kalau kitab Muasarah tak payah teliti sangat. Semua dhamir dipecah-pecah lah. And kalau kita kitab semuanya dhamir, pening juga orang nak baca, orang Muasarah. Tapi sebab kitab ni kitab Turas, yang boleh baca ni adalah orang yang betul-betul belajar dengan para syuyukh. Dan ini kelebihan kita belajar kitab Turas, kita akan dakik dalam memerhatikan setiap kalimah. Kita akan terdidik menjadi seorang yang teliti. Bila teliti, bila baca kitab pun teliti, maknanya dalam kita bermuamalah dengan manusia juga teliti. Wa minhum ay wa min ashabina. Wa man ashabuna? Asy-Syafi'iyah. Man qal yutawaqqafu fihi? Yutawaqqafu fihi. Apa maksud yutawaqqafu fihi? Maksud dia nahnu natawaqqaf fi al-fi'l allazi fa'alahu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala wajhil qurbah wa lam yadull ad-dalil ala al-ikhtisas la nadri ahwa wajibun aw mustahab la nadri ahwa wajibun am mustahab la nadri la budda an nabhas la budda an nazur ila dalil akhar ahwa wajibun aw mustahabun. Jadi pendapat yang ketiga ni dia kata saya tak boleh nak bagi jawapan secara tuntas begitu, tak ada. Mazhab pertama selesai, wajib. Mazhab kedua kata sunat. Saya la adri ahwa wajibun ahwa sunnatun la adri. Jadi pendapat yang ketiga ini adalah pendapat yang ditarjihkan oleh Al-Qadi Nasiruddin Al-Baydawi. Imam Al-Baydawi menjadikan pendapat ketiga ini pendapat yang rajih. Sebab kalau kita nak kata wajib secara serta-merta, susah juga. Sebab ada perbuatan yang tak wajib. Nak kata sunat saja, takut-takut jadi wajib. Maka kita ambil jalan tengah, kita jangan buat keputusan. Setiap satu masalah yang dibuat oleh Nabi itu, kita kena kaji. Akhirnya kita pun kaji. Kaji-kaji, oh perbuatan yang ini wajib. Kaji lagi, oh perbuatan yang kedua ni setelah kita kaji, dia tak ada wajib, dia sunat je. Yang ketiga, oh setelah kita kaji, yang ketiga ni sunat. Yang keempat kaji-kaji, oh yang keempat, perbuatan keempat ni dia jadi wajib. Maknanya perlu melihat kepada dalil akhar. Bukannya kita terus ada satu kaedah wajib ataupun sunat secara mutlak. Tapi melihat kepada dalil lain. Jadi pendapat ketiga ini dipegang dan dianggap kuat oleh Al-Imam Al-Qadi Nasiruddin Al-Baydawi. Selesai. Perbuatan Nabi ada dua sayap. Satu sayap, ala wajhil qurbah wa ta'ah ay al-ibadah. Ma bainal qausain al-ibadah. Satu lagi, ghairul ibadah ay minal adiyat. Minal adat. Laisat minal ibadat, innama minal adat. Jadi satu sayapnya al ibadat, satu sayap lagi al adat. Baik, al ibadat pecah dua. Al fi'lul khas bi Rasulillah, taib la naf'an, karena khas bi Rasulillah. Satu lagi bahagian, laisa khasan bi Rasulillah, walakin la nadri ma huwa حكم هذا الفعل هو واجب ام مستحب ام لا ادري هل يجوز لنا ان نفعله لا ندري وليس هناك دليل منع ولا هناك دليل اباح. Maka ketika itu berlaku tiga pendapat. Satu pendapat kata wajib buat, yang kedua kata sunat buat, yang ketiga kata natawaqqaf la budda an nanzur ila dalil akhar ahwa wajibun am mustahab walakin al kullu muttafiqun ala an al mukallaf lahu an يفعل ما فعله الرسول في هذا النوع لان الفعل يدور بين الوجوب وبين
an-nadb. Ya imma nadbun, ya imma wajibun. Ya imma nadbun, ya imma wujubun. Dakiq. Taib. Ba'da an takallamna an-naw'al awwal. Takallamna an-naw'al awwal wa huwa naw'ul ibadat. تكلم نتكلم الآن عن النوع الثاني وهو العادات. قال رحمه الله سبحانه وتعالى وإن كان على غير وجه القربة والطاعة وإن كان على غير وجه القربة والطاعة فيحمل على الإباحة فيحمل على الإباحة. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah buang air dalam satu mangkuk kayu. Bila waktu malam nak qada hajat, rumah Rasulullah bukan ada tandas macam kita. Orang dulu simple ya, orang dulu hidup simple. Kalau zaman sekarang contoh rumah tandas rosak, oh pering kepala kita. Sakit kepala nampaknya. Orang dulu simple. Dalam keadaan memang mereka hidup dalam keadaan suasana yang orang kata apa, suasana tabi'i. Jadi nak buang air, mereka akan pergi jauh ke kawasan tanah lapang, buang air begitu. Senang. Pergi sama sekarang nak cerita tanah lapang kat mana? Kalau kat rumah saya adalah tempat tu. Tepi masjid. Sokro-kuro masjid Walidin tu adalah kawasan tanah lapang, kawasan sahara. Tapi sekarang semua dah lapang semua. Dulu ada juga batu-batu pun boleh lah menyorok situ kalau nak jadi air kan. Sekarang tak boleh lah. Jadi mau tak mau kita kena ada bilik air jugalah dalam rumah tu. Jadi senang. Zaman dulu senang. Jadi Rasulullah SAW ada satu mangkuk kayu. Mangkuk yang berbuat kayu. Bila Nabi nak buang air, Nabi akan buang air kecil di situ. Maknanya, kalau kita nak buat, kita pun nak sediakan juga. Dah berjumpa, dah hadis tu, kita pun malam-malam standby. Nak pergi ke bilik air, tak ada haya rasa. Pancut situ je lah, orang lelaki ni. Hentam kat situ je lah kan. Orang lelaki yang selalu malih ni, orang perempuan ni rajin . Wajib ke? Wajib ke kena ada bekas kayu? Entah punya bekas mana? Contoh. Entah kayu apa? Kayu garu, kayu apa? Contoh. Entah pula, saya kayu jati. Entah, anda kayu papan je. Anda tak ada duit. Jadi kayu anda, kayu mangkuk yang istimewa itu, daripada papan je. Contoh. Wajib ke sediakan? Siapa yang tak sediakan kayu tu haram? Dah. Mubah. Nak buat, tak nak buat sudah. Kenapa? Wa in kana ala ghairi wajhi al-qurbati wa ta'ah fayuhmalu ala al-ibahah. Nabi pernah minum susu. Wajib ke minum susu? Sebab tak wajib? Sebab minum susu bukan ibadah. Minum susu bukan ibadah. Tapi kalau kita minum susu, wajib ke? Tak wajib. Haram ke? Tak haram sebab Nabi buat. Perbuatan Nabi tidak akan menjadi perbuatan yang haram. Okey? Namun kalau kita buat atas dasar kerana Nabi pernah buat. Kenapa orang suka minum susu? Sebab li'anna Rasul syaribal an-nabal, al-laban. Rasul syaribal laban. Fa'ana urid an ashrab imtisalan bifi'lihi sallallahu alaihi wa sallam. Maka ketika itu, kita niat kita adalah mengikut Nabi. Bukan kerana saya suka susu, tapi saya minum susu ni kerana Nabi minum susu. Maka ketika itu, irtaqa fi'luna min da'irati al-adiyat ila darajat al-ibadat. Lianna al-adat la takunu ibadat illa bin niyat. Al-adat la takunu ibadat illa bin niyat. Wa innama likulli imri'im ma nawa. Innama al-a'malu bin niyat. Wa innama likulli imri'in ma nawa biniyatina as-salihah min imtisal aw min ittiba'i fi'li Rasul sallallahu alaihi wasallam sara fi'luna murtaqiya min da'iratil mubahat ila da'irati al-mustahabbat wa in kana 'ala ghairi wajhi al-qurbati wat-ta'ah ay wa in kana fi'lu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam laysa 'ala wajhi العبادات بل من وجه بل على وجه العادات كشرب اللبن وكاتخاذ الإناء الخاص للتبول فيه على سبيل المثال فحينئذ
yakun al-fi'lu iza fa'alnahu sara fi'luna mubahan jaizan walaysa wajiban wala mustahabban illa in nawaina al-imtisal in nawaina al-ittiba' fahina izin irtaqa fi'luna min da'iratil mubahat ila da'irat al-ibadat. Betul, orang yang cerdik dia akan pastikan semua perbuatan dia ibadat. Umur kita pendek. Oleh kerana umur kita pendek, kita tak tahu kita akan qalunya bila. Nak qalu innalillah tu bila? Maka kita akan pastikan semua perbuatan kita adalah li ajlillah wa li ajli tiba'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa awak minum susu ni? Sebab Nabi minum susu. Kenapa awak minum air ni? Supaya saya lega. Bila lega ni semangat nak baca buku kerana Allah Ta'ala. Oi. Berapa tidur? Awal tidur. Yalah, supaya saya tenang, saya selesa badan saya, besok saya boleh bangkit awal. Kenapa awak senyum kat saya? Sebab Nabi tersenyum. Oh. Wow. Kenapa awak pakai kopiah? Rasulullah pakai kopiah. Bawa pakai serban. Rasulullah pakai serban. Kenapa awak bawa tasbih ke mana-mana? Sebab saya akan teringat untuk berzikir dan beribadah kepada Allah. Walaupun saya tak berzikir lagi, saya tahu. Ui, apa lagi? Kenapa awak duduk diam ni? Yalah, kalau saya duduk diam, saya tak ganggu orang. Maka saya akan menyebabkan orang Islam selesa dengan saya. Wow. Semua benda ke Tuhan. Ya? Semua benda ke Tuhan. Bapa awak smart ni? Supaya orang tengok Islam ni cantik, indah. Man. Kenapa awak bubuhkan awak dalam Facebook, awak senyum? Supaya orang nampak Islam ni gembira. Kenapa awak tunjuk gambar laut? Untuk menunjukkan kehebatan ciptaan Tuhan. Belum kerang yang tak banyak tu. Cari-cari kerang tak jumpa. Tak apa. Sekurang-kurangnya sambil-sambil cari kerang, inilah susahnya. Bila cari kerang tak berdapat tu, nak ceritanya ilmu ni umpama kerang. Dia boleh faham gitu. Dia boleh faham ilmu ni umpama kerang. Main dia melihat semua benda tu, dia akan ingat ke Tuhan. Ilmu ni umpama kerang. Kalau tak cari betul-betul, tak dapat. Kita hanya akan jumpa kesan-kesan ilmu je. Kesan-kesan kerang yang dah tinggal kerang, kulit kerang je. Cari kerang tak jumpa. Bila dapat, begitulah hakikat ilmu. Begitu dia faham gitu. Maknanya semua yang dipikir adalah kerana Allah. Apa yang berlaku, dia akan hidup dalam ibadah. Innamal a'mal binniyat. Besok boleh tulis kat Facebook, alhamdulillah saya baru saja selesai melakukan ibadah 24 jam tanpa henti. 24 jam tanpa henti. Memang orang terkejut dengar tu, eh. Tapi sebenarnya tidak mustahil. Kerana al-zaki huwa allazi ja'ala jami'a ma fa'alahu ibtigha' wajhillah azza wa jall wa ibtigha' mardati rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. طيب وان كان اي وان كان فعل رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ليس على غير سوري وان كان الفعل على غير وجه القربة والطاعة فيحمل اي فيحمل هذا الفعل النبوي الشريف في حقنا على الإباحة يجوز لنا ان نفعل ويجوز لنا ان نترك فلما انت لا تشرب اللبن انا لا اريد الرسول يشرب طيب لكن انا لا استطيع ان اشرب انت اسم اسم ايه شرب اللبن من العادات وفعل النبي صلى الله عليه وسلم من قبيل العادات يحمل على الاباحه لا على الوجوب انت لما اوجبتني شرب اللبن انت اللبن تدهن ليه كده بقول ليه خلاص selesai itu sekiranya nabi melakukan perbuatan. Maka kita pun telek. Sebab kata Syed Idris. Maka telek. Maka telek lah. Ha? Sekiranya ia adalah ibadah, ada hukumnya. Sekiranya bukan ibadah, ada hukumnya. Itu perbuatan Nabi. Kalau Nabi tak buat pula macam mana? Cuma ada orang buat perbuatan tu dan Nabi tahu. Cuma Nabi tak kata apa. Iqrar. Qala rahimahullahu subhanahu wa ta'ala. Wa iqraru sahibi syari'ah. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alal qawli huwa ka qawli sahibi syari'ah. Iqrar wa iqraru sahibi syari'ati alal qawl huwa ka qawli sahibi syari'ah. Iqrar, apa maksud iqrar? Sukut.
sukutun nabi ala syai'in fu'ila amamahu au fu'ila fi aslihi wa huwa ya'lam. Itu maksud ikrar, ya? Ikrar dia ada satu dipanggil al-qaul, al-fi'l, satu lagi ikrar. Ikrar maknanya kita memperakui, kita tak kata apa, kita tengok dah senyap. Sukut. Dan tidak ada pula sebarang dalil menunjukkan kita geram. Kalau kita sukut tapi muka tu sampai merah padam, tangan begini. Tapi tak cakap apa. Ha, tahulah tu. Tak boleh lah. Ni senyap dia. Senyum pun tidak, apa pun tidak. Tak? Kalau senyum, nampaklah. Jadi, apabila satu perbuatan itu dilakukan, ataupun satu ucapan itu dilafazkan di hadapan Nabi SAW, dalam keadaan Nabi tak kata apa, maka ia menunjukkan bahawa ucapan itu seperti ucapannya Nabi SAW. Jadi ucapan yang dilafazkan di hadapan Nabi, dan kerana Nabi senyap tak kata apa, naik martabat ucapan tersebut seperti ia ucapan Rasulullah SAW. Ha. Banat su'adu, faqalbil yawma matbulu. Kan itu antara syair yang pernah didendangkan di hadapan Nabi. Dan Nabi senyap. Ha. Jadi siapa yang mendendangkan syair tersebut tak berdosa. Sebab apa? Ucapan syair itu didendangkan di hadapan Nabi. Maka dalam keadaan Nabi tak kata uskut ialah. Contoh kan? Uskut ialah. Uskut. Tak ada pun. Senyap je Nabi. Bahkan dalam dalil ini Nabi siap bagi lagi hadiah burdah. Bagi selempang Nabi kepada yang bercakap tersebut. Menunjukkan keredaan Nabi terhadap isi kandung syair tersebut. Baik, katakan Nabi tak kata apa sekalipun. Senyap je Nabi dengar, Nabi tak kata apa. Nak kata bagus pun tidak, nak kata benda ni tak elok pun tidak, Nabi senyap. Maka ucapan tadi diangkat darjatnya seperti ia ucapan baginda Rasulullah SAW. Kenapa? Berdasarkan satu mabda' dalam Islam kita, Ar-Rasul la yaskutu alal ma'siyah. Ar-Rasul alaihi salatu wassalam la yaskutu alal ma'siyah. Iza fu'ilatil ma'siyatu amama ar-rasul la ankaraha ar-rasul alaihi salatu wassalam. Li'anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yakhafu illallah. Maka ar-rasul la yaskutu anil ma'siyah. Bila begitu, tiba-tiba Nabi senyap. Taib dalla ala anna ma fu'ila amama ar-rasul wan nabiyyu sakitun dalla sukutu ar-rasul ala anna hadzal fi'la mubahun wa laysa ma'siyatan. Jelas eh? Wa iqraru sahibi syari'ah 'ala al-qaul huwa ka qawli sahibi syari'ah. Ucapan pemilik syariat, ikrarnya sahibi syariah iaitu Rasulullah SAW ke atas sesuatu ucapan, maksud ucapan sahabat-sahabat Nabi lah. Okey. Huwa ka qawli sahibi syariah. Maka ucapan sahabat yang dilafazkan di hadapan Nabi tersebut adalah seperti ucapannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lianna Rasulullah la yaskutu abadan ala ma'siyatin fu'ilat amamahu. Okay, sebarang ucapan yang dilafazkan di hadapan Nabi. Ghalibnya ucapan itu adalah daripada ucapan sahabat. Namun tidak mustahil kalau anda kata ucapan itu didendangkan di hadapan Nabi dan kadang-kadang yang bercakap itu tidak beragama Islam. Ucapan musyrik Mekah. Okey? Wa kullu na'imin la mahalata za'ilu. Itu kan ucapan seorang penyair musyrik yang dilafazkan di hadapan Nabi. Jadi menunjukkan ucapan itu tidak salah. Kerana kalau salah Nabi akan tegur. Baik. Jadi begitulah keadaannya. Sama ada ucapan itu yang dilafazkan di hadapan Nabi itu ucapan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Nabi senyap, menunjukkan ucapan itu benar. Tidak ada salahnya. Begitu juga sekiranya ucapan itu ucapan seseorang musyrik
yang dilafazkan hadapan Nabi dan Nabi tidak kata apa. Menunjukkan ucapan si musyrik tadi, walaupun dia bukan Islam, tapi ucapan yang tersebut tidak salah. Begitu juga sekiranya seorang tabi'in bercakap di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Nabi senyap. Menunjukkan ucapan tabi'in tersebut juga adalah benar dan tidak salah sama sekali. Jadi sama ada ucapan itu ucapan Rasulullah, ucapannya sahabat Nabi ataupun ucapannya musyrikin Makkah ataupun sebarang musyrikin yang lain, Yahudi ke, Kristian ke, ataupun ucapan seorang tabi'in yang beliau melafazkan ucapan tersebut di hadapan Rasulullah SAW, maka jadilah ucapan tabi'in tadi seperti ucapannya Rasulullah SAW. Kerana Nabi bila dengar ucapan si tabi'in tadi, Nabi senyap, tak kata apa. Maka ucapan tersebut dinaikkan martabat menjadi seperti ucapannya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kenapa tengok macam semacam je kawan-kawan? Ada yang salah ke saya terang tadi? Kenapa? Macam ada something yang tengok macam tak selesa, tercongok-congok semua kan. Apa guys? Ha? Tak faham? Atau membuat-buat tak faham eh? Kenapa Akhi? Akhi ada masalah ke? Tak berhati kan? Elok sikit. Apa masalahnya? Kenapa anda guna istilah? Tabi'in yang Rasulullah dengar kalimat tabi'in dengan sahabat. Kenapa? Kalau yang hidup zaman Nabi adalah sahabat. Yang hidup zaman Nabi adalah sahabat dan bukan tabi'in. Anda sebut tadi, kalau seorang tabi'in bercakap di hadapan Nabi, maknanya ucapan tabi'in tadi akan diangkat martabat menjadi seperti ucapannya Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Apa masalahnya? Betul lah, bila seorang tabi'in bercakap depan Nabi, maka Nabi tak kata apa, naiklah martabat ucapan tabi'in tadi kepada ucapan sepertinya ucapan Rasul tu lah. Selesai lah. Apa masalahnya? Ha? Ada pula tabi'in nak jumpa Rasulullah? Tak, bukan masalah. Masalah syariah lah. Kita sekarang dalam majlis ilmu kita bukan cerita pasal bahasa kan? Kita sekarang sedang membincangkan tentang salah satu ilmu, iaitu ilmu syariah. Jadi istilah yang saya akan gunakan adalah istilah ahlul ilm, istilah orang-orang syariat eh, bukan istilah bahasa. Maknanya memang tabi'in suruh. Tabi'in itu orang yang bertemu dengan sahabat Nabi SAW dan tak sempat untuk bertemu dengan Rasulullah SAW. Jadi mereka itu dianggap sebagai tabi'in. Jadi kalau tabi'in itu bertemu dengan Nabi Muhammad SAW, seorang tabi'in, kalau dia bercakap depan Rasulullah dan Nabi tak kata apa, maka ucapan tabi'in tadi akan diangkat darjat menjadi seperti ucapannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey? Who ada? Itu tabi'in sungguh. Dia tak temu Nabi. Jadi macam mana dia nak bercakap depan Nabi? Dan namanya tabi'in, takkan nak jumpa Nabi. Uwais Al-Qarni tidak bertemu dengan Rasulullah walaupun sezaman dengan Nabi. Tapi tidak bertemu dengan Nabi. Macam mana Uwais Al-Qarni boleh bercakap pula dengan Nabi? Kalau bercakap depan Nabi, maksud dia adalah sahabat. Salah. Okey? Saya? Jadi isu kita adalah apabila tabi'in itu bertemu dengan Nabi. Eh, bila seorang tabi'in bertemu dengan Nabi, apabila seorang tabi'in bertemu dengan Rasulullah SAW dan bercakap di hadapan Nabi dan Nabi dengar ucapannya, maka ketika itu tabi'in tadi ucapannya akan menjadi seperti ucapan Nabi SAW. Okey? Asal dia sahabat pula dan namanya tabi'in. S-
Sahabat lain, Syekh. Sahabat lain, tabi'in lain. Sahabat, sahabatlah, kan? Sahabat Rasulullah SAW. Manakala tabi'in, mereka itu adalah orang yang bukan sahabat. Okey. Tabi'in tak boleh. Tak berlaku tabi'in. Tidak akan. Tabi'in tidak akan, tidak akan apa tu? Mustahil dia akan bercakap di hadapan Nabi. Lalu kita nak anggap ucapan tabi'in itu diangkat martabat menjadi seperti ucapan Nabi. Secara akalnya tidak akan berlaku tabi'in. Dia bertemu dengan tabi'in, sahabat pun tak jumpa. Macam mana nak cakap depan Nabi? Beza dengan tabi'in. Okey, jelas kan? Memang tak jelas lah kan? Apa saya sebut tadi tak jelas kan? Semua tension. Biasalah tengah malam kan, tengah hantuk ni kan. Ada tak seorang tabi'in bertemu dengan Nabi, bercakap dengan Nabi, tapi dia bukan sahabat? Ha, itu benarnya nak ngacau malam. Ha. Ada tak? Dia tu tabi'in, tapi hidup zaman Nabi, berjumpa dengan Nabi, pernah bercakap dengan Nabi, tapi dia bukan sahabat. Kalau macam Sayyidina Uwais Al-Qurani, yes? Sebenarnya sebut Al-Qurni, tapi asalnya dia ada satu lagi istilah Al-Qurani. Cuba cek balik. Beliau itu sezaman dengan Rasulullah SAW, cuma tidak pernah bertemu dengan Nabi. Maka oleh kerana tidak pernah bertemu dengan Nabi, walaupun pernah menyampaikan, pernah sampai depan rumah Nabi dah, tapi takdirnya tak Nabi tak ada masa itu. Maka ketika itu beliau tidak menjadi sahabat. Sebab syarat sahabat, orang yang pernah berjumpa dengan Nabi, beriman dengan Nabi, dan akhirnya meninggal dunia dalam Islam. Maka ia dinamakan sebagai sahabat. Syekh Jamal bincang panjang semalam. Jadi Sayyidina Uwais, dia adalah Min kibar at-tabi'in. Cuma bagi contoh Sayyidina Uwais, takkanlah ucapan beliau boleh diangkat sebagai ucapan seperti ucapan Nabi. Sebab apa? Sebab beliau tidak bercakap di hadapan Nabi. Melainkan sekiranya ucapan beliau sampai kepada Nabi. Orang maklumkan, Uwais pernah sebut begini ya Rasulullah. Contoh. Maka ketika itu barulah ucapan dia diangkat menjadi ucapan seperti ucapan Nabi. Kerana ikrar kepada Nabi. Tapi saya tak tahu lah secara realitinya, ada tak ucapan Sayyidina Uwais yang diikrarkan oleh Nabi. Tapi ada kemungkinan lah. Tapi beliau tidak dianggap sebagai sahabat. Min kibari tabi'in. Saya nak bincangnya sekarang ni, tabi'in yang bertemu dengan Nabi dan bercakap dengan Nabi. Kalau seorang kafir, dia masuk Islam selepas wafat Nabi, jadi kena tabi'in. Huwadah. Satu orang bukan Islam. Allah SWT. Sayyidina Ka'bul Ahbar. Sezaman dengan Nabi. Tapi tak jadi sahabat. Sebab apa? Masuk Islam selepas kewafatan Nabi. Jadi beliau ni, kalau pernah bercakap dengan Nabi, maka jadilah ucapan beliau ucapan seorang tabi'in yang pernah diikrarkan oleh Nabi. Boleh eh? Ha. Faham tak? Ha. Jelas tak? Biasalah kacau-kacau malam kan? Ha. Jadi maknanya bukan semua benda yang nampak macam salah tu salah. Ha. Tak? Ada pula dia tabi'in. Pernah bercakap dengan Nabi. Dah pernah bercakap dengan Nabi, sahabat lah. Ha. Al-Azhar ajar kita dakik. Dakik sikit. Memanglah, kata-kata tu mesti, dalam ramai-ramai ni, mesti ada yang tu tak faham. Benda lah. Satu kumpulan. Atau yang keluar-keluar, dia langsung tak terfikir apa yang kita. Ha? Dia tak ada masalah, tak bin. Dia tak tahu benda. Dan golongan yang ketiga, dia mula tiba muskil. Ha, macam akhir, dua, tiga orang lagi muskil. Tabi'in, jumpa dengan Nabi, cakap dengan Nabi. Ya, kau macam tu dia sahabat lah. Tapi kenapa dia cakap tabi'in? Jadi di kalangan kumpulan ketiga ni, mesti ada yang kata, cakap lebih kurang kan, cakap lebih sedap. Salahnya banyak, contoh kan. Okey tak? Mesti ada yang kata tu. Nama je orang tua kan, di Mesir. Tapi salah juga, yang tu sejelas-jelas tu pun tak kerti. Ha, maknanya itu satu sikap lah. Tapi mesti ada, mungkin adalah, ataupun langsung tak ada di sini, yang mikir,
dia ni cakap ni macam betul ni, tapi apa betul ya? Dia cakap zahir salah, tapi takkanlah salah, mesti betul. Apa benda yang betul ya? Dia mula cari. Saya sengaja tadi ya, sengaja ya. Pertama kerana waktu malam ya. Jadi seorang tabi'in, siapakah dia tabi'in? Ya imma dia ini, macam yang kita biasa tahu, hidup selepas kewafatan Nabi, lalu bertemu dengan sahabat, beragama Islam, mati sebagai Muslim, maka dia adalah tabi'in. Itu jelas-jelas lah tu. Ataupun satu lagi jenis tabi'in ya, dipanggil kibaru tabi'in. Siapa dia kibaru tabi'in? Yang hidup dengan zaman Nabi, beriman dengan Nabi pada zaman Nabi, tapi tidak sempat bertemu dengan Nabi. Contoh macam An-Najasyi. An-Najasyi lagi dahsyat. Seorang tabi'in yang disemayangkan jenazahnya oleh Rasulullah SAW secara solat ghaib. Maksudnya seorang, dia tabi'in, tapi Rasulullah yang semayangkan jenazah, dan juga sahabat Nabi yang lain semayang jenazah kepada seorang tabi'in. Kenapa? Kerana beliau tidak sempat bertemu dengan Rasulullah SAW, walaupun sezaman dengan Nabi, walaupun pernah memberikan hadiah kepada baginda Nabi. Beliau pernah bagi hadiah khuf berwarna hitam, sebagaimana disebut dalam sunnah Abi Daud. Beliau pernah memberikan sepasang khuf berwarna hitam kepada Rasulullah SAW. Seorang tabi'in menghadiahkan kepada Rasulullah SAW, tapi tidak dianggap sahabat kerana tidak pernah melihat Nabi. Tidak pernah melihat Nabi, walaupun beriman dengan Nabi pada zaman Nabi. Ada satu lagi jenis tabi'in, yang ni orang kadang tak pasal, yang saya sengaja kacau malam tadi, malam tadi pula malam ni. Seorang tabi'in apabila dia sezaman dengan Nabi, maka bahkan mungkin pernah melihat Nabi dan Nabi pun pernah melihat dia, cuma dia masuk Islam selepas kewafatan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Selepas kewafatan Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka ini adalah tabi'in yang sezaman dengan Nabi tetapi masuk Islam ni selepas kewafatan Nabi, maka dia tidak mendapat syarafus suhbah. Walaupun dia sempat bercakap dengan Nabi dan mungkin Nabi pernah melihat beliau. Dalam Sahih Bukhari ada kisah tentang Dajjal. Saya baru terfikir sekarang ni, contoh kepada tabi'in ni. Selalu kita ingat yang Ka'bul Ahbar tu, sebab Ka'bul Ahbar dia sezaman dengan Nabi, tapi dia masuk Islam pada zaman Sayyiduna Umar. Ada pendapat kata dia masuk Islam pada zaman Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ada satu lagi seorang saya tak ingat namanya, tak teringat sekarang ni. Carilah, dah teringat. Pada zaman Nabi dulu, gempar di Madinah berpandangan bahawa dia adalah Dajjal sebenarnya. Siapa namanya? Siapa ingat? Ibnu Sayyad. Ibnu Sayyad. Saya teringin nak cari dulu, tapi tak teringat. Sekarang baru teringat. Adakah Ibnu Sayyad masuk Islam selepas kewafatan Nabi ataupun pada zaman Nabi? Kalau beliau masuk Islam pada zaman Nabi, beliau tidak beriman dengan Nabi. Bahkan bila Nabi tanya, kamu percaya tak aku ni Rasulullah? Kata Ibnu Sayyad, kau percaya tak aku Rasulullah juga? Dia pula, dia kata, aku beriman bahawa engkau adalah Rasulullah. Katanya Ibnu Sayyad ni kepada Rasulullah, aku beriman bahawa anda adalah Rasulullah kepada orang Arab. Dia anak kepada dua orang Yahudi. Dia orang Yahudi lah, Ibnu Sayyad ni. Dia orang Yahudi dan mak ayah dia pun Yahudi. Pada zaman Nabi dulu di Madinah, bising orang Madinah, desas-desusnya seakan-akan Ibnu Sayyad ini sebenarnya adalah Dajjal. Hatta Sayyidina Umar bersumpah dengan nama Allah bahawa Ibnu Sayyad sebenarnya adalah Dajjal. Walaupun Sayyidina Umar akhirnya tersilap. Okey, Sayyidina Umar tersilap. Tapi Sayyidina Umar bin Khattab nak ceritanya kerana jelas benda yang Nabi sebut tentang Dajjal ni ada pada Ibnu Sayyad ni, secara kebetulannya. Sehingga menyebabkan Sayyidina Umar bersumpah dengan nama Allah bahawa sebenarnya Ad-Dajjal yang dimasukkan oleh Nabi adalah Ibnu Sayyad. Jadi apabila Rasulullah tanya kepada dia, beriman tak bahawa saya ni Rasulullah? Kata Ibnu Sayyad, aku beriman bahawa anda adalah Rasulullah kepada orang Arab. Kemudian Ibnu Sayyad tanya kepada Rasulullah, kamu percaya tak aku ni Rasulullah juga?
Maksudnya dia memang tak masuk Islam. Cuma adakah sebelum Nabi wafat dia masuk Islam? Yang itu saya tak pasti. Kalaulah Ibnu Sayyad ini memeluk Islam pada zaman Nabi, bermaksud dia adalah seorang sahabat. Tapi takat-takat dia baca, orang tak masukkan nama dia sebagai sebagai sahabat. Maknanya dia masuk Islam selepas itu. Maksudnya dia adalah antara contoh tabi'in yang pernah berborak dengan Nabi SAW. Cuma dia berborak benda dengan Nabi, dia berborak benda kufur lah. Kata dia Rasulullah, mudahlah kan. Dan Nabi pun tak, Nabi tidak ikrar. Jadi tak jadilah dalam contoh kita ni. Cuma saya nak ceritanya ada tabi'in yang pernah bertemu mata dengan Rasulullah SAW. Cuma saya nak pastikan sekejap, adakah dia masuk Islam pada zaman Nabi ataupun ataupun selepas kewafatan Rasulullah SAW. Sekejap kita cari kejap lah, sekasar. Rehat sekejap eh. Ibnu Sayyad. Nak ceritanya selepas kewafatan Nabi sampai ada sekali tu depa daripada Madinah nak pergi tunaikan umrah, nak tunai haji ataupun umrah di di Mekah. Ada seorang sahabat Nabi ni jadi tak selesa sebab sekali dengan dia. Sekali jadi kawan pemusafiran tu dia tak selesa sebab orang duk kata dia ni dajjal. Lah kali dia kata apa kepada sahabat ni? Bukankah dulu Rasulullah pernah sebut bahawa dajjal itu tidak akan masuk ke dalam dua tempat, Mekah dan Madinah? Kau tak perasan ke yang aku ni pada Madinah? Dan kita semua nak pergi ke Mekah. Terkejut juga sahabat. Betul kan? Nak kata je main-main kan dengan Musa. Tapi dia masuk Islam lah. Dia akhirnya Muslim. Cuma saya nak pastikan dia masuk Islam tu bila. Adakah disebut oleh sejarah tu tidak? Nak kita tahu dia tu. Adakah dia... dia akhirnya memeluk agama Islam ataupun tidak eh? Ibnu Sayyad. Ibnu Sayyad eh? Ismuhu huwa Safi wa qila Abdullah Ibnu Sayyad au Said. Ini nama dia lah. Ada kata nama dia Safi, ada kata nama dia Abdullah, ada kata nama dia Said. Kana min Yahudi al-Madinah wa qila min al-Ansar wa kana saghira inda qudumi Nabi sallallahu alaihi wasallam ila al-Madinah. Wa zakara Ibn Katsir annahu aslam wa kana ibnatu wa kana ibnuhu Umarah min sadati tabi'in rawa anhu al-Imam Malik wa ghairu. Anak dia min kibari tabi'in. Bahkan antara yang disebut oleh Ibnu Sayyid juga, bukankah Rasulullah menyatakan bahawa Dajjal ni tak ada anak? Aku ada anak. Akhirnya sampai sahabat tu, weh, kau punya tu memang dia bukan Dajjal. Kemudian dia kata apa? Tapi kau tahu tak? Aku boleh sebut di mana Dajjal sekarang. Apa dia tengah buat? Sahabat dia kata, oh. Elok-elok dah ni dah boleh rasa. Dia ni memang Dajjal ke bukan ni? Ya? Tiba balik muskil tadi. Ya? Ha, dia kata Syekh Husri, dia di antara orang yang Allah bagi kepada dia ni halwasah. Dia ada... dia ada macam apa, dia pening-pening sikit lah. Dia kadang-kadang nampak benda-benda yang orang tak nampak. Jadi, dia ni lain daripada lain. Tapi dia Muslim lah, sudahnya. Okey, Zakar Ibn Qasir. Wa tarjamalahu Zahabi fi kitabih tajri asma'i sahabah. Okey, faqal Abdullah ibn Sayyad awradahu ibn Syahin. Waqal huwa ibn Sa'id kan abu Yahudian fawalada Abdullah a'war maktunah. وهو الذي قيل ان انه الدجال ثم اسلم فهو تابعي له رؤيه. Okey, dia adalah seorang tabi'in yang pernah bercakap dan pernah berdebat dengan Nabi SAW. Okey, وفي الجمله لا معنى لذكر ابن صياد في صحابه لانه ان كان الدجال فليس بصحابي قطعا لانه يموت كافرا وان كان غيره فهو حال لقيه فهو حال لقيه النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن مسلما لكن إن أسلم بعد ذلك فهو تابع له رؤيا كما قال الذهبي. و
Wa tarjama Ibnu Hajar fi kitabih Tahzib at-Tahzib li Umarah ibn Sayyad faqal Umarah ibn Abdullah ibn Sayyad al-Ansari Abu Ayyub al-Madani rawa an Jabir ibn Abdullah wa Sa'id bin Musayyab wa Atha ibn Yasar wa anhu Dhahhak ibn Utsman al-Khuzami wa Malik ibn Anas wa nah wa ghairuhuma. Jadi Ibnu Sayyad ni anak dia adalah bernama Ubadah tadi ya, Umarah. Dan Imam Malik meriwayatkan hadis daripada Umarah, yang mana Umarah ni anak kepada Ibnu Sayyad. Antara yang disebut ya, fil hadis an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna Umar intalaqa ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi rahtin qibala Ibnu Sayyad hatta wajaduhu yal'abu ma'asibyan 'inda utum bani Maghalah wa qad qaraba Ibnu Sayyad al-hulum falam yashur hatta daraba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi yadihi summa qala li Ibnu Sayyad tashhadu anni Rasulullah. Nabi tanya dia, tashhad anni Rasulullah? Fa nazara ilayhi Ibnu Sayyad faqal ashhadu annaka rasulul ummiyin. Kamu adalah rasul bagi orang-orang ummi, iaitu orang-orang Arab, dan dia orang Yahudi, dia tak termasuk sekali lah. Faqal Ibnu Sayyad li Nabi sallallahu alaihi wasallam atashhad anni Rasulullah? Farafadahu faqal wa qala amantu billahi wa bi rusulihi. Faqala lahu ma tara. Sekarang ni apa yang kamu lihat? Apa yang ada dalam otak kamu sekarang? Qala Ibnu Sayyad ya'tini sadiqun wa kadhib. Kadang-kadang yang saya lihat benda yang betul-betul berlaku, dan kadang-kadang benda yang saya lihat rupanya dia bukan betul berlaku eh. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam khalata alaikal amru thumma qala lahu Nabi sallallahu alaihi wasallam inni khaba'tu laka khabi'a. Faqala Ibnu Sayyad huwa dukh. Huwa dukh. Faqala ikhsa falan ta'du qadruk. Faqala Umar radhiyallahu anhu da'ni ya Rasulullah adrib 'unuqah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam iyakunhu falan tusallit alaihi wa illam yakunhu fala khaira laka fi qatlih. Nabi tanya pada dia, okey sekarang apa yang sedang saya fikirkan? Nabi ketika itu memikirkan tentang ad-dukhan. Dia nak sebut ad-dukh, dia tak lepas khan tu. Maknanya dia dapat sikit, dia dapat sebahagian, dia tak dapat sebahagian. Nak ceritanya dia ni lebih macam sikit lah eh. Allah bagi dia lebih macam sikit. Jadi maknanya dia pernah berborak dengan Rasulullah SAW, cuma dia bukan sahabat Rasulullah SAW. Dan dia adalah di antara at-tabi'in. Nabi ketika itu teringat surah Ad-Dukhan. Nabi teringat tentang surah Ad-Dukhan. Iaitu firman Allah Ta'ala, فَرْتَقِبْ يَوْمَ تَأْتِ السَّمَاءُ بِلُخَانٍ مُبِينٍ. Dia kata okey, Nabi teringat ayat tu, dan Nabi tak cakap siapa. Dia kata okey, apa yang aku sedang fikirkan? Dia pun aduh, nasbuk khan tu dia tak lepas, dia tak dapat. Ha? Dia dapat sebahagian, dia tak dapat lagi sebahagian. Jadi dia adalah di antara orang yang mendapat apa benda yang pelik-pelik lah. Jadi dia ini di antara contoh at-tabi'in. Cuma dia masuk Islam eh. Subhanallah eh. Okay, pasal tadi eh. Okay. Boleh eh? Kita sambung sikit lagi. Kamu dah tak daya nampak tu? Semua melengok jam dah eh. Okay. Wa iqraru sahibi syari'ati ala al-qawl. Ay, qawlu sahabah, qawlu musyrikin, wa qawlu tabi'in. بعضهم هو كقول صاحب الشريعة وإقراره على الفعل كفعله. Jadi ucapan dibuat dilantunkan di hadapan Nabi, dan Nabi tak kata apa, maka ucapan itu adalah seperti ucapannya Rasulullah SAW. Baik, sekarang ini perbuatan yang dilakukan di hadapan Nabi dan Nabi tak kata apa, maka begitu juga konsepnya perbuatan yang dilakukan oleh sahabat atau musyrikin atau sebahagian tabi'in, perbuatan yang Nabi tak kata apa itu seperti hukum perbuatan yang dilakukan oleh Nabi SAW. Maka tak ada masalah untuk kita buat.
sebab dilakukan oleh Nabi dan Nabi tidak ingkar, menunjukkan bahawa perbuatan itu jaizun. Wa ma fu'ila fi waqtihi fi ghairi majlisihi wa 'alima bihi. Tadi ucapan ataupun perbuatan yang dilakukan di hadapan Nabi dan Nabi tak kata apa. Baik, bagaimana pula sekiranya tidak dilakukan di hadapan Nabi? Ucapan atau perbuatan yang tidak dilakukan di hadapan Nabi. Cuma sampai berita tersebut kepada Nabi dan Nabi tak kata apa. Adakah perbuatan yang tidak dibuat di depan Nabi ataupun ucapan yang tidak dibuat di hadapan Nabi? Cuma Nabi tak kata apa. Setelah Nabi dapat tahu perkara tersebut, adakah perbuatan dan juga ucapan itu juga adalah menunjukkan bahawa ianya dibolehkan syarak? Qala rahimahullah, wa ma fu'ila fi waqtihi, ay wa ma ayu syai'in ayu fi'li min al-af'al fu'ila fi waqtihi ay fi asri Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi ghairi majlisihi ay fi makan akhar, fi makan akhar laysa fi makan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa 'alima bihi lakinna ar-rasul wasala ilayhi khabaru hadzal qaul aw wasala ilayhi khabaru hadzal fi'l wa lam yunkirhu. Nabi tidak pula mengingkari perbuatan yang beritanya sampai kepada Nabi, atau Nabi tidak ingkar kepada ucapan yang beritanya sampai kepada baginda Nabi. Fa hukmuhu hukmu ma fu'ila fi majlisihi, maka hukum perbuatan dan juga ucapan yang dibuat di tempat lain bukan di hadapan Nabi, cuma beritanya sampai kepada Nabi dan Nabi tak kata apa, maka perbuatan dan juga ucapan tersebut samalah seperti hukum perbuatan dan juga ucapan yang dibuat di hadapan Nabi SAW dan Nabi tak kata apa. Itu maknanya perbuatan itu adalah dibenarkan oleh syarak. Fahukmuhu hukmu ma fu'ila fi majlisihi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Selesai satu tajuk. Okay, alhamdulillah rabbil alamin. Kita beralih kepada tajuk seterusnya pada hari-hari yang mendatang insya-Allah.